Baiklah, ini pula adalah operasi enjin diesel empat lejang. Basically, secara generalnya, secara umumnya, strukturnya hampir sama dengan petrol empat lejang. Bezanya adalah enjin diesel empat lejang. Dia punya dinding enjin adalah lebih tebal. Dan juga dia tidak menggunakan palang pencucuh tetapi menggunakan pemancit di mana yang masuk ke dalam kebuk pemakaran nanti tu adalah uh, Daripada pemancik tu adalah diesel Baiklah lagi satu perbezaannya adalah Kalau enjin petrol empat lejang Dalam enjin masuk Yang masuk adalah uh, Petrol dan udara Tetapi kalau bagi enjin diesel empat lejang Yang masuk adalah di, uh, Adalah udara sahaja Okey, itu beza dia. Jadi, dalam lejang yang pertama, nama lejang masih lagi sama. Okey, yang pertama ini adalah lejang pengambilan ataupun lejang arohan. Semasa injak masuk terbuka, udara akan masuk dan pada masa ini omboh turun ke bawah. Sama je macam uh, enjin petrol empat lejang. Eh, sama sahaja. Okay, so cuma bezanya yang masuk adalah udara sahaja. Kalau enjin petrol empat lejang yang masuk adalah petrol dan udara. Okay, enjin diesel yang masuk hanyalah udara sahaja. So, ombor turun ke bawah. Dan pada masa yang sama, injak exhaust tutup. Okey, udara disedut masuk ke dalam kebuk pembakaran ataupun silinder. Kemudian, kita masuk pula pada lejang yang kedua, namanya adalah lejang mampatan. Dalam lejang mampatan ni, kedua-dua injap haruslah ditutup. Injap masuk tutup, injap exhaust juga tutup. Okey, pada masa ini, ombor akan ditolak ke atas seterusnya memampatkan udara di dalam kebuk pembakaran. So, udara dalam silinder dimampatkan ke suhu dan tekanan yang tinggi. okay sampai lah level yang paling atas sekali. Apabila omboh reach a uh, apa uh, level aras paling atas sekali dalam enjin maka masuk ke lejang yang ketiga namanya lejang kuasa. okay. Pada masa ini kedua-dua injap masih lagi ditutup dan apabila uh, masuk dalam lejang kuasa ni a uh, pemancit Ha, sepatutnya kalau petrol kat sini adalah palang pencucur. Tapi bagi enjin diesel, di sini adalah pemancit. Pemancit bahan api ni, iaitu pemancit diesel lah akan percikkan diesel ke dalam kebuk pembakaran yang pada masa ini suhu sangat tinggi, tekanan juga sangat tinggi. Akibatnya, diesel akan terbakar dan seterusnya menghasilkan letupan di dalam enjin dan menolak omboh ke bawah. So, keterangannya diesel dipancit ke dalam silinder oleh pemancit dan suhu tinggi menyebabkan campuran di sel dan udara terbakar dan uh, lejang yang terakhir adalah lejang exhaust di mana pada masa ini omboh um, um, Uh, ditolak naik ke atas. Kenapa omboh naik ke atas? Sebab uh, nak meng, uh, mengeluarkan asap pembakaran hasil dari pembakaran diesel tadi kan? Okay. So omboh tolak naik ke atas. Asap-asap pembakaran pada masa ini injak exhaust akan terbuka. Injak masuk mesti tertutup. So gas exhaust akan ditolak keluar atau asap pembakaran ditolak keluar dari silinder apabila omboh ditolak naik ke atas. Dan ini adalah. Okey, nombor satu adalah lejang pengambilan atau lejang aruhan pada masa ni udara disedut masuk ke dalam enjin. Okey, dan omboh ditarik ke bawah lah. Omboh tu tarik ke bawah tu yang menyebabkan udara disedut masuk. Okey, lejang yang kedua adalah lejang mampatan di mana udara dimampatkan kepada tekanan dan suhu sangat tinggi. Omboh naik ke atas eh. Kemudian pada lejang ketiga, apabila suhu sangat tinggi, lejang omboh uh, ni pada Peringkat mampatan ini sampai paling atas menyebabkan akhirnya pemancit akan percikkan diesel dan diesel akan terbakar di dalam lejang. Itu masa yang ketiga kan, nampak dan uh, ter akan turun. Okey, pembakaran tu tadi menghasilkan asap pembakaran atau gas exhaust yang terbakar. Seterusnya yang lejang keempat injap injap exhaust akan terbuka dan gas pembakaran akan keluar melalui injap exhaust. Okey, itu adalah animasinya. Dan kita tengok uh, prinsip operasi enjin uh, lejang petrol dan diesel. Lejang pengambilan masa ni injak masuk terbuka, injak exhaust tertutup. Kalau petrol yang masuk adalah petrol dan udara, kalau diesel yang masuk adalah udara sahaja. Di masa lejang mampatan, aci engkol akan melengkapkan satu pusingan dan pada masa ini lejang mampatan ni uh, kedua-dua injap tertutup uh, di mana pada masa ni Uh, Ombo akan naik ke atas. Eh. Ombo naik ke atas untuk memampatkanlah bahan-bahan uh, yang ada dalam kebuk pembakaran dan seterusnya lejang kuasa. Dalam lejang kuasa, kalau petrol pemancit akan percikkan bunga api. Kalau diesel pemancit akan uh, sorry. Kalau petrol palem pencucuk akan percikkan bunga api. Kalau diesel pemancit uh, akan percikkan uh, diesel lah dalam kebuk pembakaran seterusnya menghasilkan letupan dan menolak omboh ke bawah. Okay. Dan nasa lejang exhaust masa ni dalam kebuk pembakaran bahan api dan udara telah terbakar menghasilkan asap. Jadi uh, omboh akan naik ke atas untuk menolak asap keluar melalui injap exhaust yang terbuka. Pada masa yang sama injap, injap masuk tertutup. So pada lejang exhaust, Acik Enko telah melengkapkan pusingan kedua dua dan masa ini lengkaplah roda itu berputar dalam satu pusingan. Okey, kita tengok lejam pengambilan di sebelah bawah eh. lejam pengambilan udara dimasukkan ke dalam silinder sahaja. Ini kalau uh, diesel, kalau petrol, uh, bahan petrol dan juga diesel, uh, udara akan masuk. Kemudian akan masuk lejam mampatan, lejam kuasa. Kalau diesel tiada palang pencucur tapi ada pemancit, pemancit akan sembur diesel. Udara panas menyalakan diesel. Kalau uh, dan petrol Pem uh, Palam pencucur yang akan percikkan bunga api So Petrol dan udara yang panas terbakar Dan menghasilkan letupan Okay, tu beza dia lah Okay, lezat exos sama Okey, di samping lejang pengambilan, nama, ara nama lainnya adalah lejang uh, rohan. So ini adalah perbandingan antara enjin petrol dan diesel empat lejang dan enjin petrol dua lejang. Okey, enjin petrol empat lejang, enjin diesel empat lejang, enjin petrol dua lejang. Persamaan semuanya adalah enjin pembakaran dalaman dan semuanya menukarkan tenaga kimia bahan api kepada tenaga haba dan tenaga kinetik untuk menggerakkan uh, gandar. Okay perbezaan dia, kalau petrol empat lejang guna palang pencucur Okay, campuran petrol dan udara disedut masuk ke dalam silinder semasa lejang masukkan pengambilan atau aruhan. nama sama je. Kurang kuasa dan efisien sebab tu digunakan dalam kendaraan yang lebih kecil. Kurang kuasa. Kurang pencemaran di mana semua bahan apinya terbakar dengan lengkap menyebabkan asap dia kurang hitam lah. Uh, semua karbon terbakar eh hampir keseluruhan karbon terbakar dengan baik. Petrol dan udara masuk dan gas exhaust dikeluarkan melalui injap. Pembakaran dalam empat lejang digunakan oleh kenderaan ringan seperti kereta dan Uh, ada juga motosikal guna eh, dan van lah. Okey, enjin diesel empat lejang tidak guna palam pencucur tapi menggunakan pemancit bahan api ataupun pemancit diesel yang mempercikkan uh, diesel dalam lejang kuasa. Okey, hanya udara yang disedut masuk ke dalam ke dalam silinder semasa lejang masukkan atau lejang pengambilan atau lejang arohan sama nama. Lebih berkuasa dan efisien itu sebabnya digunakan diesel ni digunakan dalam kenderaan yang lebih besar sebab lebih kuat dan eh, lebih berkuasa. Bukan lebih kuat Lebih berkuasa Enjinnya Sebab tu lah dia punya uh, Dinding uh, Enjin Lebih tebal Sebab letupan berlaku lebih kuat lah di dalam enjin. Pembakaran lebih hebat di dalam enjin diesel. Dan lebih pencemaran kerana diesel tidak terbakar dengan lengkap. Oleh itu asapnya agak hitam. Diesel disuntik ke dalam silinder melalui pemancit bahan api pada lejang kuasa dan gas exhaust dikeluar, dikeluarkan melalui injap. Pembakaran empat lejang digunakan dalam kenderaan berat seperti lori dan bas. Dan kalau kita bandingkan petrol empat lejang dan diesel empat lejang ni, uh, enjin diesel lebih bising. Okey, bagi enjin petrol dua lejang, dia juga menggunakan palam pencucuh. Okey, sama seperti empat lejang, petrol empat lejang. Campuran petrol dan udara disedut masuk ke dalam kotak engkol dalam peringkat pertama. Ada buku yang menggunakan lejang ke atas, ha, peringkat pertama ni lah. Atau ada buku menggunakan lejang masuk. Okey, anak-anak sila lihat buku masing-masing lah ya. Okey, dan berkuasa, kalau sama kapasiti tapi kurang efisien, lebih pencemaran. Hmm, sebab uh, bila masuk lebih pencemaran Maksudnya karbonnya tidak terbakar dengan lengkap Petrol dan udara masuk Dan gas exhaust keluar melalui salur Tanpa injap tak macam Enjin petrol empat lejang Pembakaran dua lejang Dua kali je pergerakan omboh Untuk lengkap satu uh, kitaran Dan digunakan untuk kenderaan ringan Seperti mesin uh, uh, Kenderaan ringan dan mesin lah, Seperti kereta yang ringan hmm, Motosikal Mesin potong rumput Okey, mesin potong rumput, gegaji rantai juga menggunakan enjin petrol dua lejang. Okey, ini bagaimana hubungan di antara struktur dan operasi enjin dalam gerakan kenderaan. Kalau kita lihat ini omboh, okey, pergerakan turun naik omboh menggerakkan aci engkol. Okey, untuk mengelakkan anak-anak keliru, setiap bahagian ini akan melaksanakan keempat-empat lejang. Okay, uh, niat omboh ni akan melaksanakan keempat-empat lejang, cuma uh, peringkat pelaksanaannya tidak serentak lah. Maksudnya, ya, contoh yang pertama buat pengambilan, uh, yang kedua buat mampatan, ini buat kuasa, ini buat exhaust. Dan setiap ni akan buat keempat-empat lejang, cuma dia bergilir-gilir. Kenapa dia tak buat serentak? Sebab kalau buat serentak, enjin boleh uh, bergegar. Okey. Okey, tadi kita tengok bahawa dalam enjin ada aci engkol. Okey, sekarang ni saya nak bawa perhatian anak-anak pada kotak gear. Kotak gear ada lima gear yang mengawal kelajuan kereta dan satu gear undur reverse. Okey, di mana kotak gear ni menyambungkan aci engkol dalam enjin tadi tu kepada aci pacu. Okey, ini aci pacu. Okay. Bila disambung pada aci pacu, maka barulah pada masa itu uh, roda akan bergerak. Sebab tu kalau gear free, maksudnya masa tu aci pacu tidak disambungkan dengan aci engkol. Kalau baru masuk gear satu, maka bersambunglah aci pacu dan aci engkol, maka bergeraklah kenderaan. Itu saja.